Itulah sebuah video memaparkan, seekor anjing dikatakan telah merempuh pintu kaca untuk masuk ke dalam pasaraya. Mengikut maklumat awal, anjing tersebut dilihat berlegar-legar di luar bangunan tanpa pengawasan tuannya. Entah apa sebabnya, secara tiba-tiba sahaja anjing tersebut dikatakan berlari dan merempuh pintu kaca untuk masuk ke dalam pasaraya. Walau bagaimanapun, salah seorang daripada staf Aeon berjaya menjinakkan anjing tersebut dan membawanya keluar dalam keadaan tenang dan selamat. Anjing yang jalan ni masuk dalam mall. Oh, kau, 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 kau. Betul-betul ni. Dia pun pergi shopping ke? Oh, dahsyat, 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 dahsyat. Dahsyat. Semua orang follow nampak. Haa, ambil. Oh, dahsyat. Dia pergi, apa, dia pecah kat tempat tu. So, dia masuk ikut sini nampak. Dia lari daripada situ. Lepas tu, dia masuk dalam ni.